Oke, bismillahirrahmanirrahim. Maf'ul mutlak. Maf'ulun mutlakun. Kita ulang sedikit. Minggu lepas kita dah mula untuk tajuk maf'ul mutlak ini, maf'ulun mutlak. Maka kita ulang sedikit untuk tajuk tersebut. Apakah itu maf'ul mutlak? Maf'ul mutlak yaitu isim mansub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isim mansub berbaris atas yang terhasil atau yang berasal daripada huruf-huruf yang sama dengan fiilnya. Tapi karena dia isim, maka bentuknya mestilah masdar. Kalau kita tengok sifat itu, kotak yang pertama, kotak kedua adalah fiil, yang ketiga isim, yang keempat isim masdar, isim fa'il. Nah, itulah yang dinamakan isim yang terhasil atau yang berasal daripada fiil. Fa'ala yaf'ulu. Kalau kita tengok sifat fa'ala yaf'ulu, maka isimnya apa? Lepas itu apa? Fa'lun. Fa'ala yaf'ulu fa'lun. Ada sifat yang terus baris atas fa'lan. Nah, itu dah tanda bahasanya dia adalah isim. Isim apa? Isim masdar. Kalau tambahkan satu lagi satu kotak, maka menjadi fa'ilun. Nah, maka di situ menjadi isim fa'il. Nah, ciri isim kan kita dah belajar di awal-awal tuh, bahasanya isim tuh berbaris tanwin atau isim. Maka isim masdar, isim fa'il, dia termasuklah isim yang boleh juga berbaris atas, barisnya bertukar. Maka di sini tajuk kita adalah, tajuk utamanya adalah isim mansub. Salah satu daripada kumpulan isim mansub adalah maf'ulun bih, maf'ulun mutlak. Kita tengah belajar maf'ulun mutlak sekarang nih, maf'ul atau objek ya. Contohnya apa? Yang pertama adalah wajahidhum bihi jihadan kabiran. Wajahidhum bihi jihadan kabiran. Jahid, ada perkataan jahid. Lepas tu jihadan. Kita yang utama yang kita cari adalah isim mansub dulu. Isim mansub, karena kita sekarang tajuk kita isim. Maka cari isim mansub. Dalam tu yang mansub ada dua, jihadan kabiron. Tetapi kita nak cari isim yang sama dengan fi'il, hurufnya. Jihadan depan tu ada jahidi, jahid ya, jahid. Jim dengan jim sama, ha dengan ha sama, dal dengan dal sama. Maka di sinilah kita akan bincang bahasanya isim mansub tersebut dinamakan maf'ulun mutlak. Kabiron juga mansub, Ustaz, tapi dia tak ada sepadan, tak ada yang sepadan dengan kabiron. Maka tak perlu kita bahas. Jadi yang sama kita akan bahas jihadan dengan jahid. Ini namanya adalah maf'ulun mutlak. Mana yang dinamakan maf'ulun mutlak? Yang warna hijau. Ya, warna hijau itu maf'ulun mutlak. Jihadan. Tandanya apa? Tandanya baris atas. Oke, boleh? Insyaallah. Contoh yang kedua, warattilil Qur'ana tartilan. Warattilil Qur'ana tartilan. Mana isim berbaris atas? Qur'ana isim berbaris atas. Tapi sebelum itu ada yang sepadan ayat sebelumnya. Isim atau isim Qur'ana ni sebelumnya tak ada fiil yang sama. Tetapi kalau tartilan kita tengok ada tak sini? Ta, ro. Ro ada.
ta ada sini. La ada la. Maka di sinilah kita namakan isim mansub atau maf'ulun mutlak. Maf'ulun mutlaknya adalah tartilan. Asalnya dari perkataan apa? Rottala. Rottala yurattilu. Nah, sifir berapa nih? Rottala yurattilu. Rottil nih fi'il apa? Fi'il amar. Rottil. Rottil nih fi'il amar. Yang keenam, kotak yang keenam tuh. Maka dia sifir berapa? Setiap fi'il mesti ada sifirnya. Sama ada dia 1E hingga F atau 2 hingga 12. Maka Rattil adalah CV3. Rattala yurattilu. Fa'ala yufa'ilu. Maka masdarnya apa? Taf'i taf'ilun sama dengan tartilan. Tartilun, taf'ilun sama. Tapi di sini berbaris atas. Itulah dinamakan maf'ulun mutlak. Maf'ul atau isim yang berbaris atas diambil daripada huruf-huruf yang sama dengan fi'il sebelumnya. Oke, ada soalan untuk definisi atau pengenalan maf'ulun mutlak nih sebelum kita masuk contoh. Jadi ayat ini ada fi'il, ada fa'il dan ada maf'ul. Macam tu. Mesti. Bila ada fi'il, mesti ada fa'il, ada maf'ul. Tetapi maf'ulnya bukan maf'ul bih yang selalu kita cakap dalam kelas bahasa i'rab Quran yang mana yang hari Ahad. Kita biasa maf'ulun bih. Nah, tetapi di sini kita belajar lagi maf'ul mutlak. Jadi fi'il madhi atau mudhari, atau amar, ada fa'il, datanglah maf'ul. Itu mesti ada. Oke. Apa beza mutlak maf'ul bih dengan maf'ul mutlak? Nah, tadi kan saya sudah terangkan bahwasanya maf'ul bih itu maf'ul yang biasa, maf'ul bih yaitu maf'ul objek yang biasa. Sedangkan maf'ul mutlak objek yang lain daripada maf'ulun bih. Apa bezanya? Maf'ulun mutlak nih diambil daripada perkataan yang sebelum. Huruf-huruf yang sebelum. Kalau maf'ulun bih tak mesti. Oke. Di sini ada nampak tak maf'ul bih? Dalam dua contoh ini ada yang nampak maf'ulun bih? Al-Qur'ana. Nah, oke, Al-Qur'ana, betul. Al-Qur'ana dia adalah maf'ulun bih. Apa tandanya? Dia maf'ulun bih. Baris dia fathah. Nah, tuh. Mansub. Tapi dia bukan maf'ul mutlak. Apa bezanya? Karena Quran tidak sama dengan fi'ilnya. Fi'ilnya rotil. Rotil nih fi'il apa? Fi'il amar. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya adalah anta. Tersembunyi. Maf'ul bihnya mana? Objek yang pertama apa? Objek yang biasa yaitu Quran. Tartilan dia menjadi objek mutlak. Kalau yang contoh yang sebelum wajahidum bihi jihadan kabiron, mana ada maf'ul bih tak? Tak ada. Kabiron dia baris atas tetapi dia adalah sifat kepada jihad. Kabiron ini sifat. Atau na'tun. Na'at atau sifat. Sifat kepada siapa? Kepada
Jihad-jihad yang macam mana? Sifatnya apa? Jihad yang besar. Tuh. Dia bukan maf'ul. Okey? Boleh? Kasiran tadi apa sebut? Na'at. Na'at, Na'at kabiran. ada jihad. Na'at atau sifat. Yang ini ayat lengkap Pak Ustaz. Ya, otomatik dia menjadi ayat lengkap karena ada nama maf'ul. Dah lengkap. Okey? Okey, kita ke contohnya. Kita sambung ke contoh. Minggu lepas kita dah sampai contoh yang ke 6. Sekarang masuk contoh yang ke 7. Okey, Al-Ahzab ayat 61. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Ainama, di mana saja. Aina campur ma, di mana saja. Aina campur ma, di mana saja. Thuqifu, mereka jumpai, mereka dijumpai. Mereka dijumpai. Thuqifu. Ukhidhu, ukhidhu artinya mereka ditangkap. Wa qutilu, dan dibunuh. Taqtilan, tanpa keampunan. Okey, sekarang tugasan kita adalah cari isim mansub karena tajuk kita isim mansub. Mana isim mansub? Taktilan. Nama isim ke bukan? Sejenis isim. Sejenis isim, bukan. Dia adalah harof. Ya. Harof, tukifu fi'il, ukhidu fi'il, kutilu fi'il. Kita jumpa isim satu saja, taktilan. Taktilan. Taktilan dia isim mansub, isim yang berbaris atas. Tandanya mana? Lan tersebut. Lan, taktilan. Berbaris atas. Apa artinya? Taktilan artinya tanpa keampunan atau tanpa artinya membunuh dengan keji. Kerana di sini kutilu. Membunuh dengan dahsyat. Dahsyat. Jadi bukan sekedar saja membunuh, tapi dah dibunuh, lepas tu ditambah lagi dengan dera yang lain. Itu maksudnya. Kutilu taktilan. Kutilu taktilan. Sama tak hurufnya? Kutilu. Qaf sama. Ta ada sama. Lam sama. Maka boleh dikatakan taktilan dia maf'ulun mutlaq. Masdar, fa'il, kata dasar sama. Fi'ilnya apa? Qat. Qatala. Qatala. Isim masdarnya tak.
Fi'ilnya qatala. Yuqatilu. Qatala yuqatilu. Maka masdarnya apa? Taqtilun. Takdirun. Oke. Sifir 3. Sifir berapa nih? Sifir 3. Qatala. Oke. Qatala yuqatilu taqtilun. Ah, ini asalnya. Ya. Ada jumpa. Ustaz nak tanya, kalau root word dia qatala, kemudian sifir 3 ada sabdu, itu menunjukkan tambahan. Ya, Maknanya, tambahan. maknanya lain ke apa? Maknanya lebih kuat lagi. Jadi kalau dia asalnya 3, qatala yaqtulu. Qatala yaqtulu itu membunuh. Ya. Membunuh, contoh membunuh ular, membunuh hewan ular. Qatala, bunuh sekali dah meninggal, dah cukup. Tapi bila ditambahkan qatala ada sabdu di situ, maka dia perbuatan tuh bukan sekali. Ular dah dah dibunuh sekali, dipukul sekali, pas itu tambah lagi sampailah ular itu tak berbentuk lagi. Itulah nama qatala. Bunuh banyak kali. Bunuh banyak kali artinya. Syadid, yes. Maka di situ diartikan dibunuh tanpa keampunan, artinya dibunuh dengan dahsyat. Dibunuh sekali, pas itu tambah lagi berkali-kali. Itulah. Ada tambahan sabdu di situ artinya berbeza. Bila ada sabdu, maksudnya perbuatan tu bertambah. Bertambah atau berlebih. Sembelih pertama, macam bunuh anak-anak Bani Israel tu, qata'ah. Qata'ah pun asalnya dari qata'ah. Qata'ah ini potong sekali. Contoh kalau kita kat dapur, ibu-ibu biasa potong sekali, daging tu boleh potong. Tapi bila daging tu susah, maka kita qata'ah. Kita potong berkali-kali ya. Qata'ah yuqatti'u. Sama dengan qata'ah. Oke. Paham? Oke. Jadi sekarang maf'ul mutlak tu banyak-banyak tu apa ni? Wakutil. Sama. Wakutil. Dia sama baru jadi mutlak Ada haraf yang sama. Sama, kemudian mansub. Kalau tidak sama tak akan jadi mutlak. Ya, akan betul. Jadi maf'ul mutlak. Kalau tak sama tak boleh jadi. Tak boleh jadi mutlak. Tak ada lah yang tu mutlak. Satu lagi Ustaz, qatala tu baris atas kan? Kat sini baris depan. Kenapa ya? Waqutilu. Karena dia amar. Kalau kita tengok qatala, coba tengok yang yang sifirnya qatala yuqatilu taqtilun. Sifir 3. Taqtilun. Di sini kutilu kenapa dia menjadi ku? Karena dia majhul.
Di. Itulah. Dia majhul. Sebab itu makna dia di ya. Ada tambahan di nih. Di itu artinya di artinya dibunuh. ku dibunuh. Sukifu dijumpai. Ah. Uhizu ditangkap. Kutilu dibunuh. Semuanya majhul, mati majhul. Jadi kita tak tahulah pelakunya. Memang diceritakan di sini hanya cerita saja, tak tahu siapa yang pelakunya. Oke. Mana saja mereka dijumpai, mereka ditangkap dan dibunuh tanpa kabur. Apabila ada apa tu kuliti tu, bermakna kita tak tahu pelakunya. Ya. Macam tu. Ya, betul. Lepas tu, macam mana nak cari fa'il? Fa'ilnya naib lah, wakil. Jadi di sini tak adalah naib tu. Ada dalam tu, ada naib fa'ilnya mesti ada. Bila ada majhul maka ada naib fa'il. Naib fa'ilnya tersembunyi. Di mana saja mereka dijumpai, mereka ditangkap dan dibunuh tanpa ampunan. Di mana saja mereka dijumpai. Mana ustaz naib fa'il dia? Waw dan alif tu. Waw dan alif tu naib fa'il. Mereka. Setiap perkataan tu. Ya, setiap perkataan. Alif tu naib fa'il. Antum. Antum ustaz. Antum. Semua antum. Ya, antum semua. Tukifu fa'ilnya antum. Uhizu fa'ilnya antum. Naib fa'il. Ya, naib fa'il. Fa'ilnya antum. Ya. Okey, boleh? Saya tanda di sini. Aina masukifu ukhidu wa khutilu taktilan. Su artinya dijumpai. U artinya ditangkap. Ku artinya dibunuh. Khutilu. Jadi itu majhul semuanya. Mati majhul. Mati. Ustaz, waw alif tu menunjukkan jamak kan Ustaz? Ya, itulah di situ naib fa'ilnya. Naib fa'ilnya di situ. Antum. Antum pula. Antum ke Ustaz ke atau hum? Hum. Salah. Mereka. Mereka. Alif.
Qutilu fi'il majhul. Fi'il madhi majhul plus naibul fa'il hum. Naib fa'ilnya mana? Naib fa'ilnya adalah waw dan alif tuh. Oke. Kita sambung contoh yang ke-8. Oke ya. An-Nisa ayat 5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa qulu, dan ucapkanlah lahum kepada mereka qawlan, perkataan ma'rufan, yang baik. Mana isim yang berbaris mansub? Isim yang berbaris atas mana? Qawlan, betul. Qawlan. Qawlan. Qawlan lah, sebab di depan tu ada qulu. Wa qulu lahum qawlan. Qawlan, maka dia menjadi isim mansub. Barisnya lan tersebut. Lan itu mansub. Maka dia menjadi fi'il sama dengan isim. Qaf lam, qaf waw lam, qaf waw lam, qaf waw lam. Senang cari sebab di belakang depan dia tu ada qaul, sama perkataan. Tapi yang tu fi'il. Ya, fi'il. Qulu, fi'il sama dengan masdar. Maka ayat tu ada maf'ul mutlaq. Dan katakanlah kita nak kata ma'rufan tu, kita tak boleh kata mutlak sebab ma'rufan tak ada perkataan sama dengan dia di depan. Betul. Ya, jadi yang dikatakan mutlak tu maf'ul mutlak bila ada sama huruf dengan fi'il sebelumnya. Tak ada boleh. Kalau tak ada tak boleh. Kalau tak ada tak boleh. Kalau tak ada maka dia menjadi maf'ul biasa. Maf'ul bi. Itu paling senang. Ma'rufan tu apa? Ma'rufan tu apa? Ma'ruf tadi apa? Ma'rufan yang baik. Yang baik tu sifat. Betul, sifat kepada qaulan. Perkataan yang mana? Perkataan yang baik. Perkataan sifatnya apa? Perkataan yang bersifat baik. Ma'rufan tu na'at. Naat. Okey. Qaulan. Macam kita nak kata i'rab. I'rab ma'rufan tu dia baris atas. Tanwin atas. Ya, tanwin atas. Kenapa fan tu tanwin atas? Karena sifat mestilah ikut dengan yang disifati. Jadi sifat di baris atas yang sifat baris atas juga. Ya. Apa dia panggil? Sifat mausuf. Mausuf sifat.
sifat dan mausuf. Ini sifat berapa nih? Qala yaqulu. Kola. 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 Qala yaqulu sifat berapa? Tak tahu lah Ustaz. Tak tahu. Atau I. Okey. Ada alif. Tu ada alif. Ya. Ya. Okey, betul satu i. Kola. Kola. Qala yaqulu fa'ala yaf'ulu. Kita ambil yang sama barisnya. Fa'ala. Iyalah. Satu e. Oh, satu A. Satu A yang ulu. Apa dia jauh ni yang ulu? Pakar sifat tak datang hari ini. Asli. Ada baru masuk tadi, baru join. Ya. Ah. Tadi ada yang tutup gambar foto. Tutup foto. Foto tutup. Ini macam mana? Kalau nak bercakap, kalau tidak tutup juga dia bercakap. Aku nak tutup dah. Ustaz, bila ada huruf ilat, tak, itu macam mana? Macam mana? Bila ada huruf ilat, maka kita sesuaikan dengan yang kedua fi'il mudhari'nya. Qala, dia antara fa'ala. Mesti kan fa'ala ya. Qala ni qawala. Maka yang beza adalah di mudhari'nya. Yaqulu, baris ku tersebut mewakili ain. Yaf'ulu. Itu. Itulah jadi sifat satu I. Nah, satu e. Kalau yaf'ilu maka yaqilu. Tak sesuai. Dia mesti fa'ala. Fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Satu I. Kola. Namanya kola ni beratus-ratus kali ada ni. Naik-naik saja. Kacau kola. Sama je sifat dia di mana-mana jasa kola dia je. Ya, mana-mana kola sama. Asal ada kola je. Dalam Quran ada ribu-ribu kali kola. Banyak kola ini dalam Al-Quran. Ada beratus perkataan ma'ruf. Jadi sifat dia satu A walau apa pun. Kaulan. Lagi ya. Wakulu dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang baik. Isinya kola. Apa tu? Fi'ilnya kola. Madi kola. Fa'il. Fa'il. Waqulu lahum, dan katakanlah, ucapkanlah. Mana fa'ilnya? Fa'ilnya adalah waw dan alif tersebut. Waw alif lah. Waw alif. Yang lain itu maf'ul lah. Yang lain adalah maf'ul. Ma'rufan itu sifat maf'ul lah. Sifat. Na'at maf'ul. Yang aku nak sebut na'at sama-sama kaulan tadi. Apa tu? Tawabi. Tak. Bukan tawabi dia. Bukan ni. Bukan. Kaulan ma'rufan tu bukan tawabi. Bukan. Tawabi na'at. Tawabi na'at. Cukup saja na'at saja. Nanti kalau tawabi lagi, apa lagi tawabi tu? Dia kan dalam
tengok tawabih tu sama ada naat maf'ul Ya, ataupun jadi tawabi itu dia ada bagian dia ada naat, man'ut, mudhof, mudhof ilaih atau. Jadi kalau kita nak sebut tawabi, boleh juga, tapi cukup naat saja dah cukup. Cukuplah. Cuma nak tanya ustaz je. Maksudnya teruk apa? Boleh. Okey, boleh? Contoh yang ke-8. Okey, contoh selanjutnya ya, 9. Surah Al-Isra ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kulla syai'in fassalnahu tafsila. Wa kulla, dan segala sesuatu, kulla syai'in, sesuatu, fassalnahu, telah kami terangkan, tafsilan, dengan jelas, atau kami jelaskan dengan jelas, atau boleh juga. Apa mana fi'il isim mansub mana? Tafsilan. Okey. Kulla syai'in tak, kerana dia di depan ya. Ustaz, terjemah dulu Ustaz. Terjemah dulu. Kan tadi dah terjemahkan saya. Wa kulla syai'in, dan segala sesuatu, fassalnahu, telah kami terangkan atau telah kami jelaskan, tafsilan, dengan jelas. Okey. Biasa lain terputus tu kalau tadi tak dengar, lain terputus. Okey, tafsilan. Tafsilan. Senanglah. Tafsilan fasal. Nah, maka itu maf'ul mutlak. Sebab dua-dua tu sama. Tafsilan dengan fasol sama tak? Fasolnahu dengan tafsilan sama. Ada fa, ada sod, ada lam. Nahu tak ya? Nahu itu tambahan. Fasol. Kita ambil fasol saja. Fasol. Kami jelaskan dengan cukup jelas. Kami jelaskan dengan cukup jelas. Atau kami terangkan dengan cukup terang. Mana-mana boleh. Mutlak lah. Fi'ilnya mana fi'ilnya? Sifat 3 ya Ustaz. Sifi sama dengan qatala sama. Qatala dengan fasola sama. Madinya apa madinya? Madinya? Sola. Fasola ya. Fasola yufasilu. Sifi 3. Fasola fasola yufasilu. Tafsilun. Masdar tafsilun. Tafsilan isim masdarnya. Tafsilan maf'ul mutlak. Sifirnya
Sifat sama dengan qatala. Fassala yufassilu. Oke. Ustaz, tafsilan, ya tu ada fungsi ke Ustaz? Mana? Tafsilan, ya tu ada peranan ke? Ada fungsi ke? Ya mana? Sok, sok ya. Tafa, sok ya, lam. Alif. Perkataan tafsilan. Ya. Kat situ kan ada, ada ya. Dia ada peranan ke? Ya yang wakaf ke ya tanda atas tuh. Kataan tafsilan kan ada ya tu. Nah, tak ada peranan. Dia hanya kaidah penulisan dalam CV. Coba tengok CV 3 tuh. Macam mana bentuk daripada CV 3 isim masdar. Isim masdar. Ada ya tak? Ada. Nah, itulah. Tak ada peranan apa-apa. Dia hanya mengikut tem bentuk yang telah sedia ada, tafsirun. Tafsir. Ada lah ya tu tafsir. Nah, kan ada. Kalau tak ada ya, maka dia lari daripada kaedah. Masdar aku. Jadi sekarang dia ada fi'il. Fi'il fassola. Fassola fi'il mati. Ya. Fa'il nahnu. Failnya nahnu. Fassolna. Fa'il nahnu. Nahnu. Maf'ul. Maf'ul. Maf'ulun bih. Kami terangkannya dengan jelas. Kami terangkannya ya. Agaknya lah terangkannya maf'ul bih. Dalam ayat ni ada dua lah maf'ul saya. Kalau kita i'rab maf'ul bih satu, maf'ul mutlak satu. Oke, betul. Dalam hu tu domir juga dia maf'ul. Fi'il, ada fa'il, ada maf'ul bih, ada maf'ul mutlak. Oke, boleh? Okey. Asap pula. Asap. Al-Ahzab ya. Ayat. Contoh yang ke-10. Al-Ahzab ayat 23. Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma baddalu tabdila. Wa ma dan mereka tidak baddalu merubah tabdilan. Apa di sini diartikan apa? Wa ma baddalu tabdilan. Al-Ahzab ayat 23 nih.
Yang ada terjemahan Melayu, wa minal mu'mina rijalun shadaqu ma ahadullahi faminhum man qada najbahu wa minhum man yantadzir wa ma baddalu tabdilan. Dan mereka sedikit pun tidak mengubah dan mereka sedikit pun tidak merubah. Salah tu mengubah, bandalah tu mengubah. Tak sedikit pun mengkhianati janji. Tidak mereka merubah. Dan mereka sedikit pun tidak mengubah perubahan. Kena ada ubah pun baru jadi mutlak. Dan mereka sedikit pun tidak mengubah janjinya. Janji. Mengubah janji. Nah, kalau kita panjangkan artinya macam ni, wama baddalu tabdilan, dan mereka sedikit pun tidak mengubah janjinya dengan sedikit perubahan. Tabdilan itu artinya perubahan. Tentu tidak mengubah. Okey. Fi'il mengubah tidak, ma tadalu itu tidak mengubah. Tabdilan itu perubahan. Perubahan. Masdar. Masdar ya, di situ masdar, isim masdar daripada badala. Tabdilan. Tabdilan. Apa yang bersifat badala? Dan jaga pula badala, badalu. Badala. Macam juga yubaddilu. Yubaddilu. Tabdilan. Mubaddilan. Mubaddilun. Dilun. Tabdilun. Ada ya? Tabdilun. Badala, yubaddilu, fa'ala, yufa'ilu, sama dengan sifir yang atas. Fassala yufassilu, badala yubaddilu, tabdilun, isim masdar, tabdilun. Maka bila tabdilun menjadi tabdilan dan datang sebelumnya fi'il yang sama bentuk, asalnya ba, dal, lam, maka dia menjadi fi'il fi'il dan maf'ul mutlak. Senang je Ustaz. Ada sama, mutlak. InsyaAllah. Ada sama, ada fi'il madi badala, ada fa'il waw alif. Hum. Dan mereka itulah di sini hum fa'ilnya. Mereka sedikit pun tidak mengubah apa di sini janjinya dengan sedikit perubahan. Nah, sedikit pun tak mengubah, apalagi banyak.
Oke, boleh? Sambung ke contoh selanjutnya. Ya, boleh. Oke. Sambung. Contoh yang ke-11 Al-Muzammil ayat 16. Fa'akhadnahu akhdaw wabila. Fa'akhadnahu, maka kami siksa dia. Akhdaw wabila, akhdan wabila, siksa yang sangat berat. Siksa yang amat berat. Ya. Wa akhadnahu akhdan wabilan, dan kami siksa. Akhadani artinya siksa. Yang berat. Akhadda akhdan wabilan. Akhdan. Tapi dalam buku dia tulis dia garis wabilan. Orang lain tak tahulah. Aku lama. Salah tuh garis tuh. Yang baru pun sama. Dia kena akhdan. Akhdun, sepatutnya yang baris tuh akhdun. Tukar ya. Akhdan. Akhdun bukan wabilan ya. Akhdan ke akhdun. Ahdan. Akhdan. Dalam buku baru akhdan katnya. Kami akhdan. Sama. Sama dengan aku. Aku seorang je wabilan sebab mak aku lama. Sama kayak ni mak aku wabilan juga. Saya pun wabilan. Aku lama lah itu wabilan. Buku lama. Oke, tukar. Yang tanda baris tuh, baris bawah tuh pada perkataan akhdan, bukan wabilan ya, akhdan. Karena ada akhoda ya'khudu, akhdan. Yalah, kita kenal sebab di depan tu ada akhoda. Nak pecahkan akhdan. Akhoda. Akhoda apa? Akhoda madinya akhoda. Mudhari'nya akhoda ya'khudu, betul. Akhoda ya'khudu. Akhdun. Akhdun. Sulasi kan akhoda itu sulasi kan akhoda. Akhoda ya'khudu apa? Sifir apa nih? Satu sifir satu akhoda ya'khudu akhdun. Mati akhoza ma'il nahnu. Ya. Oke ya, senang ya. Oke. Kita sambung ke contoh selanjutnya, Ali Imran. Ada soalan 11 nih.
Ali Imran ayat 37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanah. Fataqabbalaha, maka dia Allah menerimanya, biqabulin, dengan penerimaan, hasanin, yang baik, wa ambataha, dan mendidiknya, nabatan, dengan pendidikan, hasanan, yang baik. Oke. Mana isim yang berbaris atas? Nabatan. Oke. Ada ambatna. Ambatna ada nabatan. Sama asalnya ya. Nabata. Nabatan pertumbuhan. Ambatna menumbuhkan. Sifirnya asalnya apa? Anbata. Anbata Ambata. yunbitu. Yumbitu. Yumbitu. Anbata yunbitu. Apa di sininya? Fa'ilnya apa, isim masdarnya apa? Oh, im. Apa ya? Imbi. Nabatun. Nabatun. Nah, itu kan tidak ada nabatun. Nah, itu kan isim masdar. Nabatu apa? Tumbuhan. Nabatun. Nabatan. Anbata yunbitu nabatun. Anbata ini mendidik. Yunbitu akan mendidik. Nabatun pendidikan. Berasal dari kata nabatayan butu. Nabatati artinya tumbuh, berkembang, growing. Gitu. Maka pendidikan itulah mestinya berkembang. Mau ingat pertumbuhan pokok. Nah, bukan saja pokok yang tumbuh, manusia pun tumbuh. Dan ayat ini Oh,